I'm surprised to see this man enjoying his stay here. What? Amra cousin, bhai. Kya masle bosi rahe hai sir, bhai? Nepal se hagul masle. Ha, ta kuncha ek masle bata isho. Har wala. Go my Nepal se jo go India se. Wah, jigs dran la masne wa dilas na. Room touch. Pernah ada sama. Wah. Wah, wah. Tak, ya, sendal entah. Yad gada sa. Ila, bhai, yang pernah ada sa. Cikgu, pahala cikgu lah lah, dimi dah lah. Mula lah lah. Ayo lambai senda. Kan grand mas ni tu. Wah, perahu ni ada orang senda auta. Istilah senda auta. Nice, nice. Manjit ini, tadi ini. Oh, Zomi. Masih biji ya. Wah. Aja ke Dumra. Apa dah aja? Sahih. Tak perlu bayar segala tu. Adil pelajaran dah apa tu? Abah cuti tulang saja. Ada? Naga sorry. Oh naga naga naga. Tiup ni naga. Wah. Itu adi tiup ni. Oh siapa saja tu? Wah. 1 year macam tu. 1 year ke? 1 year banyak, banyak banyak. 5 months oh. Kalau adi tiup. Oh. Wah, citos, citos, citos. Apa sih view pernah dah misalnya day? Nada, kalau kita lari pernah sobi tuan dah ni view. Dah misalnya dah. Bus cara mana sah? Lah. Wah, dorju berisi mana? Mana itu habis ah? Absen gis minti. Jaja. Chef Riolan kena song. Grand Migo? Yay? Yay? Chongwana, where are you? Where are you going? Today, I'm going to make a maku. What? Maku? Maku? Waku. Waku? I'm going to make a maku. I'm going to make a maku.
야 장르라는 야 장르 장르라는 난 날뛰는 여인아 त्यस्तो छ है यो पनि नगरिदिनुहोस् आज भित्र छ उपर किचन त्यस्तो छ Morty Duro. That is panda, but not a panda. That's a निकलते मारो चला है Give me your order. Tell me. Yeah.
아주 뭐 만들어? 응. 나 야시 야나 파지에 왜 기차 기차 놀지 못해? 아주